Anda mempunyai masalah kekangan kewangan atau mungkin anda ingin memperbesarkan perniagaan anda serta melalui kehidupan yang lebih baik, nyanyian anda mungkin solusinya untuk anda menyertai program pertama seumpamanya ini di Malaysia. Hadirkan diri anda ke uji bakat di tempat-tempat yang berikut pada tarikh-tarikh yang tertera. Yang penting, anda boleh menyanyi. Cubalah, mana tahu masalah anda ternoktah di sini.